Tutorial Login. Buka MyWow Plus apps anda, tekan butang Login, masukkan email dan password yang telah anda register di website sebelum ini di sini. Tekan butang Login. Anda akan dibawa ke paparan home seperti ini. Tutorial Forgot Password. Tekan Forgot Password, masukkan alamat email anda dan tekan butang Reset. Password anda telah berjaya ditukar. Sila semak email atau nombor WhatsApp anda untuk melihat password yang baru. Tutorial Home. Ini adalah paparan dashboard anda. Di atas sebelah kiri adalah profile picture dan MyWow ID anda. Di sebelah kanan ini adalah butang notification. Segala notifikasi yang masuk anda boleh lihat di sini. Di sini adalah ruangan untuk anda melihat pembelian barang anda. Tekan parcel arrive. Anda boleh create shipment anda di sini. Masukkan maklumat yang diminta dan tekan butang submit. Penghantaran anda telah berjaya diproses. Ini adalah ruangan list shipment anda. Tekan to pay. Ini adalah ruangan delivery history anda. Di bahagian to pay ini menunjukkan senarai barangan yang masih menunggu untuk pembayaran. Tekan mana-mana produk untuk melihat lebih lanjut. Tekan butang view untuk lihat parcel anda. Tekan butang pay now untuk membayar barang anda. Tekan to ship untuk melihat senarai parcel yang menunggu giliran untuk dihantar. Tekan mana-mana parcel untuk melihat butiran lanjut. Tekan to receive untuk melihat senarai parcel yang akan diterima. Tekan mana-mana parcel untuk melihat butiran lanjut. Tekan butang good receive sekiranya anda telah menerima parcel tersebut. Anda boleh memberikan rating kepada shipment parcel anda dan tekan butang submit. Tekan rate dan review. Di sini, anda boleh melihat semula senarai rate dan review yang telah anda lakukan sebelum ini. Di paparan dashboard ini menunjukkan paparan ringkas penggunaan anda. Ini adalah jumlah MyWow voucher yang ada dalam akaun anda. Ini adalah jumlah total spend pembelian yang telah anda belanjakan di MyWow. Ini adalah senarai ringkasan untuk Alipay account. Shipping awaiting payment ini pula menunjukkan jumlah bayaran parcel yang belum dijelaskan. Ini adalah jumlah total point yang telah anda kumpul dalam sistem MyWow setakat ini. Di bawah ini terdapat 5 menu utama. Butang Home menunjukkan keseluruhan dashboard anda. Butang History akan menunjukkan senarai delivery history parcel anda. Pada butang tambah ini terdapat 5 bahagian utama dalam MyWow Plus iaitu Services, Pay and Points, Support, Rates and Community. Butang Chat pula akan membawa anda ke bahagian FB Messenger MyWow. Anda boleh berbual bersama ejen MyWow di sini dan bertanya pelbagai maklumat lanjut atau masalah yang ingin diketahui. Di butang menu ini, anda boleh mengetahui maklumat lanjut berkaitan MyWow. Tekan simbol pensel untuk update profil anda. Tutorial Alipay 1688. Di dalam simbol tambah ini, terdapat 5 menu. Tekan butang yang pertama, iaitu Services. Pilih butang Alipay 1688. Ini adalah paparan list pembelian barang menggunakan platform Alipay 1688. Pilih salah satu produk dan tekan untuk melihat maklumat lanjut berkaitan produk. Tekan butang View Invoice untuk melihat receipt anda. Tekan pada simbol garis 3 ini. Anda boleh melihat tutorial penggunaan pembelian barang di Alipay 1688. Tekan butang Buy Voucher untuk top up voucher MyWow anda. Anda akan dibawa ke halaman website MyWow Apps. Anda perlu login terlebih dahulu dan ikut langkah yang diberikan untuk top up MyWow voucher anda.
Pilih butang create new untuk anda create baru pembelian barang anda melalui Alipay 1688. Tutorial Bank Transfer. Butang yang kedua adalah Bank Transfer. Ini adalah paparan detail berkaitan pembelian barang menggunakan 1688 Bank Transfer. Tekan salah satu transaksi untuk melihat detail lanjut. Pilih Manual Bank Transfer. Ini adalah jumlah voucher balance anda. Tekan salah satu produk di sini untuk melihat maklumat lebih lanjut. Tekan simbol garis 3 ini, anda boleh pilih butang tutorial, buy voucher atau create new. Anda boleh create new manual bank transfer melalui simbol create new ini. Tutorial Pindodo. Pilih butang Pindodo. Ini adalah senarai pembelian produk yang menggunakan kaedah Pindodo. Tekan salah satu produk untuk melihat butiran lanjut. Tekan simbol garis 3 ini. Anda boleh pilih buy voucher atau create new. Anda boleh create new Pindodo di sini. Tutorial top up Alipay. Tekan butang top up Alipay. Ini adalah paparan senarai top up Alipay anda. Tekan salah satu top up untuk melihat maklumat lanjut dan tekan butang view invoice anda. Tekan simbol garis 3 ini, pilih tutorial verify Alipay untuk melihat cara penggunaan. Tekan butang FAQ untuk melihat soalan-soalan yang sering ditanya user kepada MyWow. Tekan butang buy voucher untuk membeli voucher. Tekan butang create new untuk anda create top up Alipay. Tekan butang withdraw Alipay. Anda akan dibawa ke paparan senarai withdrawal Alipay seperti ini. Tekan salah satu withdrawal details di sini untuk ke proses seterusnya. Tekan simbol garis 3 ini, anda boleh pilih buy voucher atau create new. Tekan create new untuk anda create Alipay withdrawal. Tutorial parcel. Tekan butang parcel, anda akan dibawa ke halaman senarai parcel seperti ini. Pilih salah satu parcel di sini untuk melihat maklumat lanjut. Tekan simbol garis 3 ini, pilih tutorial, FAQ atau create new. Tekan create new untuk anda create parcel di sini. Setelah selesai mengisi maklumat yang diperlukan, tekan butang save as draft. Tekan simbol surat ini, parcel yang anda create tadi akan keluar di sini. Jika anda ingin delete details parcel ini, swipe ke kiri dan tekan delete. Sekiranya anda ingin meneruskan proses parcel ini, tekan butang submit parcel. Tutorial shipment. Pilih butang shipment. Ini adalah paparan senarai shipment anda. Tekan salah satu shipment anda untuk melihat butiran lanjut. Tekan simbol garis 3 ini, pilih tutorial atau buy voucher. Tekan create new untuk create shipment anda. Isikan maklumat yang diminta dan tekan butang submit. Tutorial MyWow Voucher. Butang yang kedua adalah Pay and Points. Pilih MyWow Voucher. Ini adalah paparan transaction history MyWow voucher anda. Tekan simbol garis 3 ini, pilih tutorial untuk melihat cara penggunaan. Pilih request to withdraw, anda boleh buat withdrawal MyWow voucher anda di sini. Pilih buy voucher untuk top up voucher anda. Tutorial MyWow Pay. Tekan butang MyWow Pay. Anda akan dibawa ke paparan transaction history MyWow Pay di sini. Tekan simbol garis 3 ini, pilih FAQ untuk melihat soalan-soalan dari user kepada MyWow. Pilih transfer to voucher. Di sini, anda boleh transfer balance from MyWow Pay to MyWow voucher. Masukkan maklumat yang diminta dan tekan butang submit.
pilih withdrawal, anda akan dibawa ke website MyWow app. Anda boleh membuat pengeluaran MyWow Pay di website ini. Pilih My Details. Ini adalah MyWow Pay account details anda. Anda boleh edit maklumat anda atau reset PIN di sini. Tutorial MyWow Points, MyWow Coupons, MyWow Pay and Points Guidebook. Pilih butang MyWow Points. Anda boleh melihat pelbagai voucher yang ada di sini. Tekan butang My Rewards untuk melihat senarai rewards yang anda ada. Tekan butang MyWow Coupons. Di sini, anda boleh melihat senarai kupon yang ada dan tekan butang Claim untuk tebus kupon anda. Pilih My Coupon untuk melihat senarai kupon yang telah anda tebus sebelum ini. Pilih butang MyWow Pay and Points Guidebook. Anda akan dibawa ke paparan tutorial cara penggunaan. Anda boleh buat rujukan di sini. Tutorial Support. Butang yang ketiga adalah Support. Pilih butang Customer Address. Ini adalah senarai customer address yang telah anda masukkan sebelum ini. Untuk masukkan alamat baru, tekan butang Create New. Masukkan maklumat yang diminta dan tekan butang Submit. Pilih salah satu alamat yang ada di sini. Anda boleh edit alamat ini atau tekan simbol tong ini untuk delete. Tekan butang Price List. Di sini, anda boleh melihat senarai sensitif dan prohibited item. Anda juga boleh melihat senarai harga penghantaran dari warehouse China ke Malaysia di sini. Selain itu, anda boleh melihat extra services yang ditawarkan. Pilih butang calculator. Anda akan dibawa ke halaman shipping calculator. Di sini, pihak MyWow akan bantu anda membuat pengiraan shipping menggunakan formula calculator yang disediakan MyWow. Anda hanya perlu masukkan maklumat yang diminta. Tekan butang Warehouse Address. Di sini, anda dapat melihat maklumat lanjut berkaitan alamat MyWow Warehouse yang berada di China. Pilih butang How to Chat Reseller. Di sini, pihak MyWow telah sediakan beberapa skrip soalan yang anda boleh copy and paste terus untuk bertanya soalan direct kepada supplier di China. Tutorial Rates. Butang yang keempat adalah Rate. Tekan butang Rates. Akan keluar paparan seperti ini. Date ini akan berubah mengikut keadaan semasa. Anda boleh cek dahulu shipping rates di sini sebelum meneruskan proses pembelian barang anda. Tutorial Community. Butang yang kelima adalah Community. Pilih butang Community, tekan butang FB Support Group. Anda akan dibawa ke halaman Facebook rasmi MyWow Official Group. Anda boleh melihat segala info berkaitan MyWow di sini. Tekan butang MyWow Flix. Anda boleh melihat segala tutorial di sini. Pilih butang MyWow Telegram Info Channel. Anda akan dibawa ke official Telegram MyWow. Anda akan dapat segala info update di sini.